hari-hari ni kita akan buat review pasal Malish Breast Pump. Breast Pump ni berasal dari Rusia. So, Breast Pump ni dia ada built-in battery. Lepas tu dia ada prevented backflow. Macam nampak dekat sini kan. Kita buka. Okay, so ni dia punya prevented backflow lah. So, susu takkan masuk dekat dalam tubing. Dan takkan masuk pada pump lah. Takkan rosak lah. And then, dia ada juga two-phase expression. So, maksudnya dia ada dua mode. Satu, stimulate. And then, satu lagi, the expression mode. Lepas tu, dia punya design pun agak simple, ringkas. Dan senang lah kalau nak pump. Boleh letak macam ni. Okay, so nampak kan? Nanti kita akan review pasal breast pump pula lah. First, saya akan on. Dia akan automatic pergi ke stimulate part dulu untuk yang first ni. So, nanti puan boleh adjust lah ikut kesesaan puan. Dekat sini ada plus and minus. Boleh adjust lah sendiri ikut kesesaan. Dekat sini dia punya maximum level dia 4. Okay. Kita akan check dia punya pressure. Okay. Yang ni untuk level 3. Kita tengok daripada level 1 lah. Okay, ni level 1 punya eh. Okay, and then up sikit level 2. Ni level 3. Dan dia sampai level 4 lah. Ini untuk maximum level. Okay. Lepas susu dah menitik, kita akan tukar pada expression mode. Okay. Ni untuk level 1. Level 2. Level 3. Untuk yang expression mode ni dia ada sampai level 5 kan. Dia tak sama yang macam stimulate tadi lah. Okay, level 4. Ni maximum level lah, level 5. So suction dia lebih dalam lagi. Okay. So nanti lepas ni kita akan test menggunakan pump pula. On. Okay, dia bila on je dia akan automatik pergi ke stimulate. So ni level 1 lah. Stimulate untuk level 1. Boleh nampak kan dari sini suction dia. Okay. Ni level 2. Kena betul-betulkan dia lah. Make sure nipples betul-betul kena pada corong. Okay, normally after 2 minutes ataupun less than 2 minutes boleh terus tukar pada ke expression mode. So tarikan dia akan lebih dalam. Okay, itu sahaja. Untuk keterangan lanjut dan membuat pesanan, puan boleh PM ataupun like di page kami di Facebook, di Pump on the Go. Sekian, terima kasih.